Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala dengan limpah dan kurnianya dapat kita meneruskan ataupun menyambung kembali kuliah Maghrib yang mana tahun ini yang pertama lah nih, ya. Sepatutnya sebulan sekali. Tapi bulan Januari yang lalu padat sikit di sekolah, penuh dengan aktiviti lah, ada pemeriksaan lah, malam buat soalan, pagi pemeriksaan, kemudian sambung meraih lagi macam-macam lah. Okay, jadi tidak sempat lah. Okay, jadi mana-mana yang sempat insyaAllah kita akan lanjutkan sahaja, kita teruskan, mudah-mudahan memberi manfaat lah. Okay. Jadi kuliah kita ni mungkin kalau ada yang tidak pernah ikut ataupun ada yang lupa, kita mempelajari kitab Aqidah Ahli Sunnah wal Jamaah yang ditulis oleh Haji Sa'id Haji Ibrahim bekas Mufti Negeri Sabah, terbitan Darul Ma'rifah Kuala Lumpur. Kitab ni diantara kitab yang baguslah, yang kebanyakan dipelajari di masjid-masjid, bukan saja di Sabah, bahkan di seluruh Malaysia lah, di Semenanjung juga. Kitab ini sering dijadikan sebagai kuliah ataupun kelas takmir yang selalu dijadikan rujukan, kerana buku ni dia padat, tebal, kerana dia menghuraikan akidah Ahlussunnah wal Jamaah tu bukanlah secara terlalu terperinci, tapi agak mendalam lah. Mendalam tapi tidaklah sepenuhnya, tetapi secara asasnya telah didedahkan. Okay? Dan kita pada kali yang terakhir kita baru sahaja selesai pada fasal yang kedua, pengenalan akidah tauhid dan keistimewaan. Ini kita sudah selesai. Okay? Di antaranya kita dalam pembahasan tu secara kesimpulannya, dengan akidah ataupun mempelajari akidah atau tauhid dapat memastikan kesahihan i'tiqad seseorang mengenai ketuhanan, kerasulan dan sam'iyat berdasarkan dalil akli dan dalil naqli. Okay? Ketuhanan semua orang tahulah, Tuhan tentang Allah lah. Apa saja berkaitan dengan Allah, disebut tentang Allah ni dia ada 4. Kata para ulama ada 4 pembahasan tentang ketuhanan, tentang Allah. Pertama tentang kewujudan Allah. Yang kedua tentang perbuatan Allah. Apa yang Allah buat? Atau dikenali sebagai rububiyah. Okey. Di mana Allah mencipta, mentadbir, mengatur sekalian alam. Kemudian yang ketiganya uluhiyah, ataupun dia berkaitan dengan ibadah, yaitu manusia, kita, perbuatan kita terhadap Allah. Itu maksudnya. Tadi perbuatan Allah, ini perbuatan hamba. Apa kaitannya? Perbuatan kita kepada Allah maksudnya. Bolehkah kita tujukan ibadah kita kepada selain Allah? Tidak boleh. Hanya Allah satu-satunya Tuhan yang berhak disembah. Dia uluhiyah dan rububiyah ini satu. Okey? Dia satu, tidak boleh dipisahkan. Bila kita percaya Tuhan yang mencipta, mentadbir, mengatur sekalian alam hanya Allah, maka dialah juga satu-satunya yang berhak kita
sembah. Tidak boleh seperti mana orang-orang kafir Quraisy. Dahulu mereka percaya Allah tu mencipta langit dan bumi. Tapi ketika mana mereka beribadah, maka mereka mensyirikkan Allah, di mana mereka beribadah kepada patung-patung berhala. Pokok-pokok besar, batu-batu besar, ataupun orang-orang soleh yang telah meninggal dunia, itu yang mereka sembah. Itulah sembahan orang-orang kafir dahulu. Maka Islam datang atau Nabi datang untuk membetulkan kesalahan manusia yang menyimpang dari fitrah asal. Fitrah asal dia apa? Percaya Allah Tuhan, satu-satunya Tuhan yang mencipta. Bila mana kita percaya Allah adalah satu-satunya Tuhan yang mencipta, maka Dia jugalah satu-satunya yang mesti kita sembah, beribadah kepadanya. Tapi manusia lari, dan dia lari, maksudnya menyimpang. Kerana kita pernah cerita dahulu sejarah. Mula-mula sekali kesyirikan berlaku waktu bila? Iaitulah pada ketika zaman Nabi Nuh alaihi salam. Nabi Nuh berapa? Berapa lama dia hidup? 950 tahun. Dia berdakwah, pengikutnya sekitar 80 orang sahaja, yang mana naik di atas bahtera. Kan? Jadi di zaman Nabi Nuh tu, sebelum Nabi Nuh ada 5 orang soleh yang telah meninggal dunia, iaitu Wad, Suwa', Yaghuth, Ya'uq dan Nasra. 5 orang soleh ini meninggal dunia. Lalu orang-orang masyarakat ketika itu mereka kata, mari kita lukis gambar untuk memperingati orang soleh, supaya memberi semangat kita beribadah. Mereka pun lukislah. Kemudian lukisan tu makin lama makin lusuh. Syaitan pun bisikkan buat patung. Maka mereka pun buat patung. Patung lebih tahan lama. Okay? Maka buatlah patung, tapi pada asalnya belum disembah, hanya untuk memberi semangat mereka beribadah. Itu pada asal. Okay? Jadi mereka tengok, inilah orang soleh, mari kita bersungguh-sungguh beribadah. Namun generasi demi generasi berlalu, maka generasi yang baru datang, mereka pun, ini siapa? Dia makin lupa sana. Ataupun mereka kenal ini orang soleh, tapi apa yang kita perlu buat? Syaitan pun bisikkan. Kata syaitan, orang-orang soleh ini, mereka ni ada peranan di sisi Allah. Mereka ni dekat dengan Allah. Mereka ni sudah tiada, roh mereka di atas langit. Mereka ini boleh menyampaikan hajat kita. Lalu syaitan bisikkan manusia, kalau kamu mau minta pada Allah, minta melalui patung-patung berhala tersebut. Maka mereka minta, wahai patung-patung berhala, dekatkan diri kami kepada Allah. Sebagaimana dalam surah Yunus, orang kafir berkata, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ilallahi zulfa. Tidak kami menyembah patung-patung berhala ini, melainkan agar patung-patung berhala ini mendekatkan kami kepada Allah dengan sedekat-dekatnya. Itu orang kafir yang cakap. Dalam Quran Allah rakamkan ucapan mereka. Tujuannya apa? Supaya mereka dapat dekat dengan Allah. Melalui siapa? Melalui orang soleh yang telah meninggal dunia. Mereka dengan cara mereka buat patung. Bukan mereka kata itu Tuhan, tidak. Bila ditanya, adakah itu Tuhan? Tidak. Allah kata dalam Al-Quran, wala in sa'altahum, kalau sekiranya engkau wahai Muhammad bertanya kepada mereka orang-orang kafir, man khalaqas samawati wal ard, siapakah yang mencipta langit dan bumi? La yaqulunna, Allah kata pasti mereka akan jawab Allah yang cipta. Maksudnya apa? Orang kafir percaya atau tidak tu Allah tu yang mencipta? Mereka percaya. Tapi dalam beribadah, dalam sembahyang, dalam berdoa, dalam menyembelih, bernazar, ada hajat, maka mereka cari jodoh, apa lagi? Cari rezeki, semua pergi kepada patung-patung berhala, minta supaya doa mereka lagi cepat makbul. Padahal Allah kata ud'uni astajib lakum. Hari-hari kita dengar orang baca doa tu ataupun ayat Quran. Allah kata dalam Quran, ud'uni, berdoalah kamu kepadaku, astajib lakum, nescaya akan aku istijab, makbulkan, menjawab. Nescaya akan aku jawab. Allah akan jawab doa kita. Kita doa,
Jangan kata, lah siapalah saya ni, doa saya tidak didengar. Jangan. Allah maha mendengar doa hamba-hambanya, rintihan hamba-hambanya. Allah sangat suka berdoa. Jangan kita kedekut dari berdoa. Tak mau, sombong. Itu dikira sombong. Kalau tak mau berdoa tu dikira sombong. Jadi berdoa. Tapi jangan doa kepada selain Allah. Doa hanya kepada Allah. Kecuali lah kita bertawassul. Contohnya kita bertawassul ni, kita mengambil perantara dengan cara yang dibenarkan. Seperti kita jumpa orang soleh yang masih hidup, kita minta dia, wahai ustaz contohnya, ataupun wahai alim ulama, doakan kami. Itu boleh. Minta doa. Mereka pun doa, ya Allah. Lalu kita pun kata, ya Allah, doa, mudah-mudahan doa dia dengan doa orang soleh itu tadi, makbulkan doa tersebut. Itu dalilnya berdasarkan perbuatan seorang sahabat Nabi yang buta di zaman Nabi. Dia buta, lalu dia minta, ya Rasulullah, pohonkan kepada Allah agar aku disembuhkan penglihatan. Maka Nabi kata, kalau engkau sabar lebih baik, tapi kalau engkau mau juga aku akan doa. Maka orang buta tadi kata, doakanlah. Dia minta doa. Lalu Nabi pun Nabi suruh dia ambil wudhu dan solat 2 rakaat. Dari dalil ini juga para ulama mengatakan adanya asas secara umumnya ada asas tentang pelaksanaan solat hajat. Kalau kita ada hajat, kita ambil wudhu, kita solat 2 rakaat, lalu kita berdoa. Dalilnya apa? Berdasarkan perbuatan orang buta itu tadi. Okey, jadi orang buta itu tadi minta Rasulullah doakan. Rasulullah suruh dia doa ambil wudhu, solat 2 rakaat, lalu Rasulullah ajar dia satu doa. Lalu Rasulullah pun berdoa. Rasulullah doa, dia pun doa. Maka akhirnya matanya pun kembali sembuh. Jadi maksudnya dia minta doa kepada Nabi. Kemudian satu lagi peristiwa, ini semua yang saya cerita ni pernah kita cerita sudah dulu sebelumnya. Satu lagi ketika mana Nabi SAW masih hidup, maka masa itu kemarau, lama tidak turun hujan. Sahabat minta, ya Rasulullah, pohonkan kepada Allah, minta supaya diturunkan hujan. Maka mereka semua buat istisqa. Tahu istisqa? Solat istisqa. Kita hari ini salah sudah. Dalam lama ada hujan, kita solat hajat. Sebenarnya untuk minta turun hujan bukan solat hajat, solat istisqa baru betul. Hajat tu kalau ada hajat yang lain bolehlah, tapi ini minta turun hujan pun solat hajat. Jadi sebenarnya untuk minta turun hujan itu ada khusus amalan dia, yaitu solat istisqa secara berjamaah. Kemudian ada lagi cara dia berjamaah, tidak boleh pakai cantik-cantik. Bukan dia terbalik daripada hari raya. Kalau hari raya kena pakai cantik-cantik, sunat. Ya, ini disunatkan pakaian yang paling buruk. Bukanlah yang bernajis, tetaplah suci. Tapi pakai yang tanda kita ni betul-betul memerlukan. Begitu. Okey. Jadi ramai-ramai berjemaah, lepas tu kita solat 2 rakaat lalu doa, minta ya Allah turunkan hujan. Turun hujan. Akhirnya turun hujan. Itu namanya solat istisqa. Jadi Nabi buat ketika mana Nabi telah pun wafat. Apa yang para sahabat Nabi buat? Mereka cari pakcik Nabi, yaitu siapa? Al-Abbas, pakcik Nabi. Pakcik Nabi orang soleh. Jadi dia kata sebab dengan pakcik Nabi ni, dia kata dahulu kami minta kepada Rasulullah ketika Rasulullah masih hidup. Sekarang Rasulullah sudah tidak ada, maka kami minta kepada engkau wahai bapa saudara Nabi, Al-Abbas. Al-Abbas ni dia lewat sedikit juga memeluk agama Islam. Tapi dia memeluk agama Islam dan dia hampir dengan Rasulullah dari segi pertalian kerana dia pakcik Nabi. Dan dia juga termasuk orang saleh lah, para sahabat juga sahabat Nabi. Okey. Jadi para sahabat Nabi itu semua minta kepada Al-Abbas dipimpin supaya solat istisqa. Maka pun mereka pun solat istisqa, kemudian berdoa melalui pimpinan doa yang didoakan oleh pakcik Nabi. Masa Nabi hidup, Nabi yang doa. Setelah Nabi wafat, maka pakcik Nabi pula. Artinya berdoa, mintalah kepada orang yang masih hidup. Jangan pergi ke kubur, wahai pergi kubur, ya wali Allah, tolong doakan kami. Tak boleh.
Wali Allah tu pun dia subjektif. Kita tak tahu siapa sebenarnya wali. Kadang ada orang yang disangka wali sebenarnya bukan wali. Ada yang disangka bukan wali tapi wali. Jadi satu perkara yang subjektif, melainkan seluruh dunia mengiktiraf. Itu lain cerita. Kalau sebahagian saja yang iktiraf, sebahagian lain tidak iktiraf, jadi dia masih samar-samar. Sebab tu yang paling baik sekali minta dengan Allah. Nabi juga ajarkan kalau kita berdoa, ataupun Allah sendiri sebut dalam Al-Quran, kalau berdoalah dengan nama-nama Allah. Kata Allah, walillahil asmaul husna fad'uuhu biha. Sesungguhnya Allah mempunyai nama-nama yang husna, yang baik. Itu nama itu lain, bukan asmaul husna. Allah punya 99 nama, kan? Inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman man ahsaha dakhalal jannah. Sesungguhnya Allah punya 99 nama. Dalam riwayat yang lain, mi'atun illa wahidah, 100 tolak 1. Maksudnya 99 lah. Man ahsaha, siapa yang menghitungnya, maksud menghitung di sini kata para ulama, dia mengamalkan dalam doa-doanya. Dia guna nama Allah tu dalam doa dia. Contohnya, ya arhamar rahimin irhamni. Wahai Tuhan yang maha pemurah dari antara pemurah, kasihanilah kami, rahmatilah kami. Jadi kita guna nama Allah tu bersesuaian dengan permintaan. Jangan hantam saja, kan. Tapi kalaulah kita tak hafal pun, jangan risau. Kalau kita sebut ya Allah, nama Allah itu saja sudah merangkumi 99 nama Allah yang lain. Kata para ulama, nama Allah sebenarnya sudah terangkum dalam nama Allah tu, Ismul Jalalah Allah. Kita sebut Allah, di situ sebenarnya sudah termasuk nama-nama Allah yang lain kalau kita tidak hafal. Tapi Nabi ajarkan doa, guna nama Allah. Walillahil asmaul husna fad'uuhu biha. Allah kata Allah punya nama-nama yang baik, yang husna, maka berdoalah dengan nama-nama Allah tersebut. Jadi kita doa kepada Allah. Jadi itu antara yang telah kita pelajari sebelum ini. Kita masuk fasal yang ketiga berkenaan kepentingan akidah di dalam Islam. Penting. Jadi kita belajar ni akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Dia masih pengenalan lah, belum masuk tentang rukun iman. Nanti masuk rukun iman. Okey. Dalam Islam, iman yang berlandaskan akidah adalah menjadi asas sesuatu amalan, di mana amalan-amalan seseorang tidak akan diterima oleh Allah kecuali amalan yang dilakukan oleh orang-orang yang beriman yang berlandaskan akidah. Maksudnya apa? Amalan yang diterima oleh Allah adalah orang yang ada akidah, ada pegangan akidah yang benar, ada kepercayaan kepada Allah. Kalau dia tidak percaya Allah, orang etis, maka berapa banyak pun dia beramal, dia solat kah, dia puasa kah, ataupun dia haji kah, atau dia menderma kepada orang-orang miskin, pahalanya tergantung, masih belum dikira. Tapi kalau dia masuk Islam, amalan-amalan yang banyak dia buat tadi itu baru masuk dalam buku catatan. Okey, jadi masuk Islam adalah kunci syurga. Okey, kunci syurga. Kena masuk Islam dulu, la ilaha illallah, barulah masuk semua dia punya bil. Kan bil lah, dia punya pahala-pahala semua. Pahala dia ada, tapi tidak dikira. Kalau dia meninggal dunia dalam keadaan dia belum memeluk agama Islam, kafir, maka segala amalannya sia-sia, tidak memberi bantuan, tidak dapat menolong dia, tidak dapat membantu dia untuk menyelamatkan dia dari api neraka. So itu pentingnya memiliki akidah. Justru itu mereka yang tidak beriman dengan Allah, tidak mengharap pahala darinya, tidak takut akan siksaannya, dan beramal bukan kerana menuntut keredaan Allah, dan tidak pula mengambil kira, yakni tidak menghiraukan adakah amalan-amalan mereka itu sah atau batal, dan adakah perbuatan mereka halal atau haram, maka mereka yang bersikap demikian tidak berhak menerima pahala dari Allah Subhanahu wa taala di atas amalan-amalan yang mereka kerjakan itu. Jadi jangan kita tidak ambil peduli lah. Tak kisahlah diterima atau tidak. Tidak. Kita mesti pastikan bagaimana dengan cara belajar. Macam mana mau tahu pegangan akidah kita betul atau tidak? Caranya kita
belajar. Kata Nabi dalam hadis riwayat Al-Bukhari, "Innamal ilmu bitta'allum." Sesungguhnya ilmu itu dapat diperolehi dengan cara belajar. Jadi kalau orang pergi gua, dia betapa lama, macam Buddha kan, Buddha Gautama. Dia betapa sampai meninggal dunia. Adakah dia dapat ilmu? Tidak. Kita tidak boleh kiaskan kita dengan Nabi Muhammad yang pergi ke Gua Hira. Seolah-olah kita mau nunggu wahyu. Kita bukan Nabi. Nabi itu Allah ilhamkan supaya suka menyendiri. Karena Allah akan berikan wahyu. Kita menyendiri, ilmu tidak akan masuk. Ada gatal hidungnya. Oke? Jadi kita kena belajar. Dalam hadis riwayat Al-Bukhari, dia sebut apa? Al-ilmu qabla al-qawli wal amal. Dalam riwayat Al-Bukhari, dalam satu bab, Imam Bukhari membawakan bab dalam Sahih Al-Bukhari, al-ilmu qabla al-qawli wal amal. Hendaklah berilmu terlebih dahulu sebelum kita bercakap dan sebelum kita beramal. Tidak boleh kita cakap suka hatilah. Saya mau cakap apa suka hati. Sekarang ni zaman media sosial, semua orang boleh cakap, buat live suka hati. Kalau dia cakap tentang dunia tidak masalah lah. Tapi kalau dia cakap tentang agama, maka hati-hati. Tak boleh kita bercakap agama kalau kita tidak mempunyai ilmu. Kata pepatah Arab, orang Arab, pepatah Arab mengatakan, faqidu syai' la yu'ti. Orang Arab kata apa? Orang yang tidak mempunyai apa-apa tidak akan dapat memberi apa-apa. Kalau kita tiada duit, macam mana kita mau bagi duit? Maka kita perlu cari duit. Kalau kita mau mengajar orang, mau ajar seseorang, mengajarkan ilmu, maka kita perlu ada ilmu. Suatu hari ini orang yang mau pergi kerja di mana-mana, dia akan tanya apa? Latar belakang pelajaran. Ada SPM kah sekurang-kurangnya contohnya, ataupun ada kursus kah, kan? Ada ambil mana-mana, ada sijil lah sekurang-kurangnya, ada sijil memasak contohnya, kursus memasak. Boleh jadi tukang masak. Sebab dia ada ilmu. Kalau tiada apa-apa, hanya berdasarkan pengalaman saja, tetap juga disuruh ambil. So dia sudah jadi prosedur. Tapi dari segi agama sebenarnya begitu. Allah kata dalam Al-Quran, fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbi. Apa maksudnya? Fa'alam, hendaklah kamu berilmu. Fa'alam, ada perkataan ilmu di situ. Fa'alam fi'il amar, maksudnya suruhan ataupun perintah. Hendaklah kamu ketahui ataupun berilmu. Hendaklah kamu belajar maksudnya. Kena belajar. Fa'alam annahu la ilaha illallah, bahawa sesungguhnya tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Maksudnya kena tahu erti dia. Hendaklah kamu mengetahui, berilmu. Kena ada ilmu dulu tentang la ilaha illallah, apa maksud dia. Barulah wastaghfir li dhanbi. Kemudian memohonlah keampunan dari dosa-dosa kamu. Baru beramal. Dari situ cara para ulama baca. Ulama baca ayat Quran tu, fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbi. Maksudnya apa? Hendaklah kita berilmu dulu, kemudian baru kita beramal. Kita belajar bukan, kita hafal surah Al-As. Semua orang hafal atau ada yang belum hafal? Anak-anak semua hafal. Wal 'asri innal insana lafi khusr. Demi masa, sesungguhnya semua manusia berada di dalam kerugian. Illal ladzina amanu, kecuali orang yang beriman. Pertama beriman. Kata para ulama, iman itu tidak akan diperoleh melainkan kita belajar. Bagaimana datang iman kalau tidak belajar? Iman ini tidak boleh hanya dengan semata-mata pengalaman. Kita pun jalanlah jauh-jauh, merantau, melihat keadaan sekeliling, tapi kita tidak berusaha mempelajari, baca Quran,
mempelajari hadis-hadis Nabi, mempelajari hukum hakam, fiqh dan seterusnya. Tidak mungkin kita akan dapat ilmu. Satu syarat untuk berdakwah, pertama mesti berilmu. Kalau mau berdakwah, tidak boleh hari ini baru kenal Islam terus turun padang berdakwah. Tidak boleh. Itu satu kesalahan. Okey? Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu, sahabat Nabi, seorang diri diutus oleh Rasulullah pergi ke mana? Ke Yaman untuk berdakwah. Ya. Rasulullah utus dia, suruh pergi sana. Sebab dia di antara sahabat Nabi yang ada ilmu. Yang ilmu dia bersedia. Nabi tanya dia, kalau engkau sampai sana nanti, bagaimana cara engkau memutuskan satu hukum? Dia kata, aku akan berhukum dengan Allah dan Rasul. Ini Al-Quran dan hadis. Kalau tidak ada dalam Quran dan hadis Nabi, maka dia akan berijtihad. Maksudnya dia akan mengeluarkan, carilah. Itulah dari situ selepas Quran Sunnah ada ijma', ada qiyas. Nah, itu hasil daripada para ulama yang berijtihad. Mereka berijtihad, kumpul-kumpul pandangan-pandangan para sahabat Nabi, dapat ijma'. Ataupun cari dalam ayat Quran atau hadis Nabi yang illah dia, hukum dia, sebab dia dihalalkan atau diharamkan sama, maka jadilah hukumnya sama. Seperti dadah, kan? Contohnya dadah. Adakah dalam Quran dadah haram? Dadah tiada, kan? Jadi macam mana kita memutuskan dadah itu haram? Maka para ulama menggunakan kaedah qiyas. Qiyas ni dia kena cari illah dia, sebab diharamkan. Okay? Dia tengok persamaan. Contohnya arak haram atau tidak? Haram kerana memabukkan. Maka tengok pula dadah, memabukkan ke tidak? Ia pun memabukkan. Maka ada sebab yang sama. Oleh itu hukumnya adalah sama. Okey, itu antaranya lah. Ada lagi kaedah-kaedah, itu ijtihad. Kemudian dalam hadis yang lain lagi, Nabi sallallahu alaihi wasallam perintahkan kepada Mu'adz ni, dia kata, engkau nanti akan pergi ke Yaman, akan berhadap dengan ahli kitab. Ahli kitab ni siapa? Orang Kristian. Di Yaman masa tu Kristian banyak. Dan masa zaman Nabi di Yaman tu orang Kristian dan ada juga orang Yahudi lah. Maka Nabi tanya, apa yang engkau akan berdakwah kepada mereka? Mula-mula sekali. Maka Mu'adz bin Jabal pun kata Rasulullah yang pesan kepada Mu'adz bin Jabal, dia kata, suruhlah, perintahkan yang pertama kali dakwah engkau adalah menyuruh manusia untuk mengucapkan la ilaha illallah. Itu yang pertama. Itu yang pertama. Maksudnya kita jumpa orang ajak memeluk agama Islam. Tapi caranya apa? Bukan masuk Islam, bukan. Kita terangkanlah tentang Islam itu apa, kan? Kemudian la ilaha illallah itu maksudnya apa? Bila kita ucap la ilaha illallah dengan yakin, penuh keyakinan Allah adalah Tuhan satu-satunya yang berhak disembah, Nabi Muhammad adalah utusan Allah yang terakhir, kan? Maka artinya dia sudah beragama Islam. Kemudian apa yang kau perintahkan? Kata Nabi, selepas itu hendaklah engkau perintahkan mereka supaya menunaikan solat. Jadi itu urutannya. Mula-mula sekali akidah dulu, ajar akidah. Yang kita belajar ni akidah lah. Sudah paham akidah, ajar suruh solat. Solat paling penting. Okey? Suruh solat kerana solat adalah tiang agama. Kalau tidak solat maka amalan lain tidak sah. Ada orang dia puasa tapi tidak solat, maka sebenarnya puasanya tu sia-sia. Tapi kalau dia bilang, kalau begitu bagus, nak payah puasa. Dua lah, double lah. Jangan bilang oleh kerana saya tidak solat, nak payahlah saya puasa. Jangan. Puasa tetap puasa. Kalau kau tidak solat, betul, puasa dia pun tidak diterima, sama saja, sia-sia. Tapi kalau dia dua-dua, artinya dosanya pun dua-dua juga. Solat pun dia berdosa besar, puasa pun dia dapat dosa. Jadi mau mana? Mau banyak dosa atau sedikit dosa? Kalau kau boleh puasa sudah okey, ngam. Sekarang perbaiki solat. Begitu. Kan?
Kalau orang tuh sholat masih sekali sekala, suruh. Jangan dulu sholat tarawih. Sholat tarawih itu sunat saja. Ini masalah sebagian orang tarawih hari-hari jaga, tapi 5 waktu tidak dijaga. Padahal 5 waktu itulah yang wajib. Paham kan nih? Boleh paham kan? Tahukah sholat 5 waktu? Apa itu sholat 5 waktu? Sholat subuh, apa lagi? Zuhur, asar, maghrib, isya. 5 saja. 2 rakaat, 4, 3, 4. Itu nomor telepon. 2, 4, 3, 4. Nah, nomor telepon solat. Kena ingat tu. Mesti solat. Hukum meninggalkan solat adalah hukumnya dosa besar yang paling besar, ketiga terbesar. Lebih besar lagi dosa meninggalkan solat daripada orang berzina. Lebih besar lagi dosa meninggalkan solat daripada orang tu minum arak. Lebih besar lagi dosa meninggalkan solat daripada orang berjudi. Tapi hari ini sudah terbalik. Biasa aja tak solat. Tapi kalau nampak sana orang berzina, teruk. Padahal orang meninggalkan solat tu, kata para ulama, lebih teruk lagi. Sebab orang yang meninggalkan solat, dia boleh meruntuhkan agama dia. Boleh jadi dia terkeluar dari agama Islam. Sayyidina Umar mengatakan, aku berpendapat tidak ada satu amalan yang boleh mengeluarkan seseorang dari agama Islam melainkan solat. Kalau dia meninggalkan solat, dia boleh terkeluar dari agama Islam. Kata Nabi, al-ahdu bainana wa bainahum as-salah, faman tarakaha faqad kafar. Perjanjian antara kami orang Islam dengan mereka orang kafir, kata Nabi, adalah solat. Lalu Nabi kata, barang siapa yang meninggalkan solat faqad kafar, maka sesungguhnya dia telah kafir. Jadi kalau orang meninggalkan solat, artinya dia bukan Islam. Tapi janganlah kita hukum terus, kena solat kafir sudah kau. Jangan. Belum. Kata para ulama, maksudnya di situ ada perincian. Orang yang meninggalkan solat, kalau dia masih beranggapan solat itu wajib, dia masih Islam. Tapi kalau dia bilang saya tidak solat pasal saya tidak percaya solat, itu kafir. Kalau orang itu tidak solat kerana mengingkari kewajiban solat, ya betul, dia telah terkeluar dari agama Islam. Maka peranan kita bukan pula pergi mencela dia, tidak. Hendaklah kita berdakwah kepada dia supaya ingatkan kembali, bagi tahu kesalahan dia, bahawa solat itu adalah tiang agama. Solat itu amalan yang wajib yang mesti kita lakukan. Allah bagi kita nikmat macam-macam. Bagi kita mata boleh melihat, bagi kita tangan boleh memegang, bagi kita mulut boleh bercakap, boleh makan, boleh merasa, telinga mendengar, ada kaki boleh berjalan. Allah bagi nyawa. Kalau Allah minta bayar oksigen yang kita hirup tu, bayangkan oksigen, coba pergi beli di farmasi, berapa oksigen? Berapa harga dia? Mahal atau tidak? Mahal. Yang 1 tong kecil begini saja, yang boleh hirup 2-3 minit saja habis. Jadi itu paksa sewa yang besar tu, yang beratus-ratus. Kan? Itu bolehlah guna dalam berapa minggu baru habis. Tapi harganya mahal atau tidak? Ini udara yang kita dapat sekarang Allah bagi percuma. Allah bagi, Allah nak minta bayar. Allah cuma minta kita solat. Jadi tunaikan solat. Kita tidak tahu banyak sebenarnya nikmat. Kalau dikira, dihitung nikmat Allah, kan? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah kata dalam Al-Quran, jika kamu menghitung nikmat Allah yang dikurniakan kepada kamu, nescaya kamu tidak akan dapat menghitungnya, kerana nikmat Allah sangat banyak sekali. Janganlah kita tengok diri kita susah. Kita tengok saya ini susah. Kita tengok orang yang senang, memanglah kita rasa kita susah. Kata Nabi, la tanzuru, kata Nabi, unzuru ila man huwa asfala minkum wa la tanzuru ila man huwa fawqakum. Kata Nabi, lihatlah, perhatikanlah orang yang ada di bawah kamu, jangan kamu perhatikan orang yang ada di atas kamu. Maksudnya apa? Tengok bawah, jangan tengok atas. Gitu? Tidak.
Jangan, dia kata Nabi, tengok orang yang di bawah, maksud orang yang lebih rendah dari kita. Dari segi kemampuan, dari segi kekurangan. Ada orang mungkin kita rasa susah, rumah kita susah, tapi ada orang yang langsung tiada rumah. Mungkin kita rasa duit kita sedikit, kerja kita sedikit, ada orang yang mungkin langsung tiada pekerjaan, yang merempat. Macam di KL tu kan, ada satu tempat tu, ada NGO pergi sana, orang-orang yang tiada kerja semua, kan? Lepas tu ada jugalah yang kerja tapi dengan cara yang haram, terpaksa, tiada cara. Lepas tu dia tinggal di rumah. Jadi ada NGO yang datang pergi sana, beri bantuan kepada mereka, supaya mereka ubah mereka punya kehidupan. Maksudnya ada orang yang lagi susah, tinggal di KL tapi tidak ada rumah. Ada orang yang kadang dulu kaya, lepas tu oleh kerana banyak hutang, semua ditarik, akhirnya dia jadi merempat, tidur di jalan saja, tidak dapat sudah sebab bankrupt, kan? Ada. Jadi kata Nabi, lihat orang yang di bawah, kan? Jangan lihat orang yang di atas. Wala tanzuru ila man huwa fawqakum fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'matallahi 'alaikum. Karena sesungguhnya itu lebih baik bagi kamu sehingga kamu tidak mengingkari nikmat Allah yang telah dikurniakan kepada kamu. Kita lihat orang, syukur alhamdulillah. Kalau kita rasa kita pun susah, kita pikir ada orang yang lagi susah dari kita. Maka oleh sebab itu hendaklah kita tunaikan perintah Allah. Bukannya susah, 5 waktu itu yang wajib lah. Kemudian 5 waktu kalau sudah kita jaga, maka tambahlah pula dengan amalan-amalan yang sunat pula. Okey? Ini ialah kerana mereka itu adalah orang yang tidak beriman kepada Allah, yakni orang kafir, dan tidak menghendaki balasan pahala dari Tuhan mereka, dan juga amalan yang dikerjakan oleh mereka tidak mencari keredaan Allah yang menjadikan mereka itu. Orang yang tidak beriman kepada Allah, yakni orang kafir, akan disiksa disebabkan kekufuran dan kesesatan mereka kerana tidak menyelidiki agama Allah, yakni agama Islam, dan tidak mahu mendengar wahyu ilahi yang disampaikan oleh para rasul, terutamanya apabila mereka mendengar dan dibacakan ayat-ayat Allah. Mereka pun memperolok-olokkannya dan mempersendakannya. Oleh itu amalan mereka tertolak, tidak diterima, dan mereka disiksa dengan kekufuran mereka itu. Okey, jadi orang kafir ni akan disiksa. Kerana apa? Kafir ni maksudnya maksud kafir ni orang yang dia jauh dari rahmat Allah. Kufur ni maksudnya dia ingkar, mengingkari. Mereka tidak beriman lah. Ringkasnya kafir lawannya berimanlah. Beriman lawannya kafir. Okay? Tauhid lawannya syirik. Macam sunat lawannya haram. Jadi orang-orang yang tidak menyelidiki agama, wahyu. Sebenarnya kalau kita kaji, satu Rasulullah dalam Al-Quran pun ada menyatakan bahawa ahli kitab yang paling hampir dengan Islam ialah orang Nasrani, Kristian. Kristian paling hampir dengan Islam dari segi kelembutan mereka, dari segi penerimaan mereka terhadap Nabi. Mereka menerima semua Nabi termasuk Nabi Isa. Cuma mereka tidak menerima Nabi Muhammad, dan mereka telah mengubah sedikit daripada ayat-ayat kitab mereka sehingga mereka telah mengubah ajaran agama mereka yang asalnya. Tinggal diperbetulkan sedikit saja. Kalau orang mengkaji kitab, mereka akan mendapati dalam itu sudah ada ayat-ayat yang menyatakan bahawa Nabi Muhammad ini akan diutuskan. Dalam kitab perjanjian lama, Taurat pun ada. Dalam perjanjian baru, dalam Bible pun ada yang menyatakan bahawa Nabi Muhammad nanti akan diutuskan. Bahkan Nabi Isa kata, saya sudah ingat, sudah ada beberapa tempat lah dalam perjanjian baru tu, dia kata, aku akan pergi kepada Bapa, dia kata. Maksudnya itu istilah mereka merujuk kepada Allah lah. Aku pergi kepada Bapa dan Allah akan utus dia, dia kata, penghibur itu kepada kamu. Kalau aku tidak pergi, Allah tidak utus dia. Siapa yang diutus tu? Selepas Nabi Isa, siapa lagi yang Allah utus? Sudah tentulah Nabi Muhammad ada dalam ayat tu. Tapi orang Kristian dia faham bahawa apa? Dia kata maksudnya kalau dia tidak pergi naik, Tuhan tidak akan utus, maksudnya utus Nabi Isa kali kedua. Ya, dia takwil. Dia tukar maksud dia. Padahal
Apa guna dia pergi lepas tu dia turun balik, jadi 2 kali kerja. Yang dimaksudkan penghibur tu mesti penghibur yang lain, maksudnya mesti nabi yang lain. Jadi siapa nabi setelah Nabi Isa alaihissalam? Tiada lagi, melainkan satu-satunya, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey? Jadi kalau mereka mengkaji, betul orang yang betul-betul mendalami agama Yahudi dan agama Kristen, kalau dia mendalami kitab mereka, lalu diajarkan tentang Islam, mereka pasti akan menerima. Sebagaimana Nabi Muhammad, ajaran Nabi Muhammad ketika mana datang para sahabat Nabi ke Habsyah, kan? Dinyatakan Islam ni bagaimana? Terpisah seperti 2 cahaya, dia kata. Lalu Raja Najasyi itu dia memeluk agama Islam. Cuma dia menjadi raja kepada penduduk Nasrani, Kristian. Dan dia meninggal dunia tidak dapat disembahyangkan, dalam keadaan dia meninggal dalam keadaan mengikut cara orang Kristian. Tapi Nabi Muhammad ketika sampai berita kematian Raja Najasyi tersebut, maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam perintahkan supaya solat ghaib. Solat ghaib. Mereka pun solat ghaib untuk Raja Najasyi, meskipun dia tidak dikebumikan dengan cara Islam. Jadi tidak ada masalah. Kita hari ini berebut mau kuburan mana, sampai yang sudah masuk kubur dikorek lagi, masuk lagi, lepas tu yang sana tarik lagi, dia bilang dia tidak Islam tu, dia masih lagi agama lama, korek lagi, masuk lagi. Jadi jadi kerja. Tapi sebenarnya di sisi Allah pasti akan menerima. Jadi sebenarnya saya mau baca satu sajalah dalil. Dalam Al-Quran Allah menyatakan sebagai penutup, Allah berfirman, wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Surah Al-Furqan ayat 23. Allah kata, dan kami, yakni Allah, tujukan pembicaraan kepada apa yang mereka itu telah kerjakan dari jenis amal yang mereka pandang baik. Maksudnya orang kafir, amalan mereka rasa mereka sudah melakukan amalan yang terbaik. Lalu kami pun jadikan amalan mereka itu terbuang bagaikan debu yang berterbangan. Maksudnya apa? Amalan mereka itu mereka pandang baik, tapi kerana mereka tidak beriman kepada Allah, maka amalan mereka di sisi Allah bagaikan debu yang berterbangan, tidak guna. Ada lagi nanti ayat, beberapa ada lebih kurang 3 ayat yang menceritakan lebih kurang sama. Satu lagi seperti fata morgana. Fata morgana ni apa? Dia nampak macam air indah, tapi pergi sana tiada. Itulah Allah umpamakan dalam Quran, dalam surah Ibrahim ayat yang ke-18. InsyaAllah nanti kita akan sambung lagi, oleh kerana sudah masuk waktu Isya. Mudah-mudahan ada manfaat yang dapat kita peroleh bersama. Aku qouli hadza wa astaghfirullahaladzim li wa lakum, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.